Tak, tangan Tata sakit. Nenek tata cakap tangan, apa? Tata tangan sakit. Apa tu Nenek cakap, nak cakap apa? Nanti Tata menangis. Tata menangis. Lepas tu Nenek nak pujuk cakap apa? Nenek nak pujuk. Sian dia Tata tangan sakit. Sian Tata tangan sakit. Lepas tu? Lagi? Kesian dia. Kesian dia lagi? Tata tangan sakit je lah penyoy. Penat. Oh, ya ke? Lepas tu lagi Nenek nak cakap apa? Nak cakap apa? Oh, dah tengok tangan Tata tu. Kenapa? Nenek nak cakap apa dekat Tata? Tata jangan menangis, ya? Jangan menangis. Naim kan ada. Sakit tangan ke? Sakit tangan tu, tengok macam ni. Tata tangan sakit. Okey. Okey, semoga cepat sembuh Tata. Semoga cepat sembuh. Sembung Tata. Okey, bye. Jaga elok-elok tau.